Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi singgah dengarkan cerita yang abang nak sampaikan hari ni ada dua cerita jadi sebelum tu ada ramai yang komen tentang cerita dua hari yang lepas berkenaan dengan mimpi yang macam nak jadi cerita apa macam kejadian yang sebenar tapi hanya berlaku dalam mimpi cumanya cerita yang itu belum lagi dapat kesudahannya abang sempat menghubungi orang yang bagi cerita dan dia betul-betul nak ada nak bagi dekat abang apakah sama sambungan daripada kisah mimpi tu. Ah ni marketing dah right, ni. Saya so, we'll tengok video yang lepas. <laughs> jadi dia kata dia belum lagi bersedia untuk bercerita sebab sambungan daripada kisah mimpi dia dipinang oleh makhluk alam sebelah tu sambungannya sangat-sangat mengujakan. Ah jadi belum ada sambungan. Nanti kalau ada sambungan nanti abang akan sampaikan. Jadi hari ni abang nak sampaikan dua lagi cerita dan Cerita kali ni membuatkan abang betul-betul rasa tidur buka lampu. Nanti abang ceritakan kenapa. Okey, jadi sebelum kita lanjut kepada cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Moga Allah panjangkan umur kita, murahkan rezeki kita, banyakkan rezeki kita, permudahkan segala urusan kita di dunia dan di akhirat dan juga dipermudahkan segala urusan mak ayah kita di dunia dan di akhirat. Panjangkan umur mereka berdua, masukkan mereka berdua ke dalam syurga. Amin yang robbal alamin. Jadi tanpa membuang masa, Jom kita teruskan dengan cerita yang pertama Cerita yang pertama berlaku pada tahun 2019 dekat negeri Melaka tempat abang berada sekarang sekarang ni jam menunjukkan pukul 1 pagi ha, awal nampak macam abang segar kan sebab sebenarnya tadi lepas isyak abang dah tertidur lepas tu pukul 12 abang dah terbangun lapar makan dulu, ha, lepas tu kita sambung cerita kisahnya berkenaan dengan seorang perempuan budak perempuan namanya Umairah pada tahun 2019 Umairah dapat melanjutkan pelajaran dekat negeri Melaka dekat satu kolej lah jadi dia ambil kursus pengajaran anak-anak peringkat rendah, lebih kurang macam tu lah macam, apa, lebih kurang-lebih kurang lebih lah eh mengajar anak-anak yang tadika dia punya kursus dia jadi dia kata pada waktu tu dia sangat teruja bila dapat kursus ni sebab dia kata bukan senang nak masuk nak melanjutkan pelajaran zaman-zaman sekarang ni perlu keputusan yang bagus untuk dapat kursus yang kita minat dan alhamdulillah Umairah cakap dia dapat kursus yang dia minat jadi dia pun pergilah mendaftar seperti hari yang diminta bila sampai dekat kolej tu alhamdulillah dia diberikan asrama yang sangat bagus asrama tu berbentuk dom terletak di negeri Melaka di tengah bandar berada di tingkat 5 bangunan tu sebenarnya 10 tingkat tapi yang digunakan daripada tingkat 1 sampai tingkat 5 tingkat 6 7 8 9 10 kosong jadi dia duduk dekat tingkat 5 tapi dia tak takut sangat sebabnya dekat dalam tingkat 5 tu ada lebih kurang 5 bilik lepas tu ada bilik air dan juga bilik mandi. Dengan kata lain satu bilik tu ada dua orang jadi dengan kata lain semuanya kalau penuh 10 orang. Jadi boleh kata taklah risau sangat bila belajar dekat situ walaupun dia kata tingkat 6 sampai tingkat 10 tak ada orang okey je dia kata. Bila dia daftar tu, Alhamdulillah Ke 10-10 orang yang duduk dekat level 5 Semuanya datang mendaftar sama Jadi dengan kata lain, dekat level ke 5 tu Semuanya penuh dengan orang ha, Semua perempuan lah ha, Tak ada lelaki, dia kata Itu blok perempuan lebih kurang pukul 3 mak ayah dah semua balik. Tinggallah Umairah dengan kawan-kawan yang baru mendaftar. Jadi dengan kata lain pada waktu tu Umairah baru berkenalan dengan kawan-kawan baru, dia tak pernah jumpa sebelum ni. Ada yang datang daripada Johor, ada datang Per Perak, ada juga yang datang daripada Perlis. Dia kata ramai-ramai berkumpul. Jadi bila pukul 4 macam tu diorang ni berkumpul ramai-ramai dekat salah satu bilik Umairah cakap dan berborgak-borgaklah dekat situ berkenal-kenalan satu sama lain. Pada waktu tu, Umairah masih lagi dalam keadaan uh, uzur uh, uzur seorang perempuan kan jadi dia tak boleh semayang lah lepas dah berborak-borak tu lebih kurang pukul 6 macam tu jadi semuanya bereda balik ke bilik masing-masing jadi pada pukul 6 Umairah pergi mandi nak bersih-bersihkan diri sebab dia tak nak mandi sebelum masuknya waktu maghrib eh, dia tak nak mandi selepas masuknya waktu maghrib jadi dia rasa tak sedap sebabnya waktu tu dalam keadaan uzur lebih kurang pukul 6.30 dia dah siap mandi. Dia pun baliklah kat bilik dia. Sebabnya bilik mandi dengan bilik dia agak jauh juga. Bilik mandi tu terletak di hujung dom. Jadi lepas balik berjalanlah daripada bilik air tu nak ke bilik dia, dia akan merentasi semua bilik yang ada. Jadi semua bilik tu tutup pintu. Dengan kata lain semua student-student, pelajar-pelajar perempuan dah masuk bilik lain masing-masing. Dah tak ada borak-borak. Bila dia masuk dekat dalam bilik dia, dia pun pakai baju dan juga sikat rambut. Waktu dia sikat rambut tu, Tiba-tiba dia dengar dekat bilik sebelah dia komain kuat budak-budak ni berborak. Menjurit-jurit ha ha ho, ha gelak-gelak. Waktu ni dah nak masuk waktu maghrib. Dengan kata lain keadaan suasana dah mula suram. Jadi dia dengar dekat bilik sebelah dia ha ha ho, tergelak-gelak tergelak-gelak menjurit-jurit mengil. Meng <laughs> Sek baik tak sebut. Ha pukul 1 pagi. Dia menjurit-jurit, menjurit-jurit yang tu gelak tu semua. Jadi pada waktu tu, Umairah daripada dia, bilik dia, dia tengah sikak-sikak rambut, walaupun masih lagi kawan-kawan baru, dia dah tegur lah. Nak bermerama seru lah kan. Dia menjurit lah daripada bilik dia. Woi, diam woi, dah nak maghrib, balik bilik masing-masing. Oi, tak jalan. Bilik sebelah, makin lagi terus bising. Uka, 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 ha, ha, ha gitu. Jadi dia tak puas hati, dia pun lagi sekali. Dia cakap balik bilik masing-masing dan nak maghrib. Habis dia, dia cakap macam tu, bilik sebelah terus sunyi. Tak bunyi satu benda pun. Jadi waktu dia pelik, macam mana lah budak-budak ni daripada bising yang teramat sangat, tiba-tiba jadi yang sunyi yang teramat sangat. Jadi dia pun berjalanlah nak keluar daripada bilik, nak tengok dekat bilik sebelah apa sebenarnya yang berlaku. Jadi waktu dia nak keluar daripada bilik dia, tiba-tiba dia rasa angin seperti orang berlari melintasi depan muka dia. Lebih kurang ada 6-7 orang lah berlintas depan dia tapi dia tak nampak ada orang tapi dia terasa angin-angin yang melintas depan muka dia dia pun rasa pelik angin apa ni macam orang berlari dengar bunyi orang berlari tapi tak ada siapa dekat koridor ni tak apalah dia pun keluar daripada bilik dia tengok dekat bilik sebelah nak tahu apa yang dia nampak budak bilik sebelah seorang-seorang perempuan duduk dekat atas lantai bersimpuh dengan mukanya dipandangkan ke bawah dalam keadaan yang kerasukan. Macam mana Umairah tahu budak perempuan ni kerasukan? Sebabnya Umairah daripada kecil memang dah biasa tengok situasi orang kerasukan. Ayah Umairah adalah seorang pengubat perubatan Islam. Jadi daripada kecil memang dia jumpa orang-orang yang kena kerasukan. Dia tahu yang mana kerasukan betul, yang mana kerasukan olok-olok, berlakonan. Jadi budak yang ada dekat depan dia pada waktu ni adalah budak yang betul-betul kena rasuk. Jadi tanpa buang masa, dia pun berlari ketuk bilik semua budak. Bilik depan, bilik nombor satu, bilik nombor dua. Jadi, bila kena ketuk, diorang semua keluar daripada bilik dan bertanya, kenapa Umairah tiba-tiba gendang-gendang bilik diorang? Jadi, Umairah cakap, salah seorang daripada kawan kita kerasukan. Jadi, bila dengar macam tu, dah lah baru jumpa, baru jadi kawan, tadi borak-borak, jadi macam keadaannya huru-hara. Jadi, masing-masing jadi takut. Jadi, Umairah cakap, jom kita kena tolong kawan kita ni, kita buat sesuatu. Jadi, masing-masing, ikut belakang Umairah pergi ke bilik budak yang dirasuk tadi. Keadaan budak tu tetap sama bersimpuh di atas lantai. Jadi pada waktu tu Umairah kata dia nak baca pun uh, dia nak baca Quran pun apa pun dia dalam keadaan uzur. Jadi dia ambil keputusan dia pakai tudung dan dia azan dalam bilik tu. Pada waktu tu dia azan sekuat yang boleh. Maksudnya dia kata tidak terlalu kuat dan tidak terlalu sulung. Bila dia azan, kawan dia yang setengah bersimpuh tadi terus mengelitat, terguling-guling dekat lantai, berhenti, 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 sakit, sakit, uh, sakit, dia kata. Dia dalam keadaan yang marah, dia kata. Marah dengan Umairah ni, kenapa laungkan azan? Tapi bila tengok keadaan macam tu, selepas habis satu azan, Umairah sambung lagi azan kedua. Sampai tiga kali Umairah azan dan akhirnya kawan dia yang berguling-guling dalam keadaan kerasukan tu terus baring kat lantai. Waktu tu kawan-kawan yang lain semua tak berani nak masuk dalam bilik sebab dia orang baru kenal tiba-tiba jumpa pula keadaan macam ni. Jadi bila dah terbaring dekat atas lantai, Umairah panggil kawan-kawan dia, "Jom kita tolong, kita naikkan kawan kita ni dekat atas katil." Dan Umairah arahkan beberapa orang pergi panggil cikgu, pergi panggil warden. Sebab benda ni dia tak boleh handle sendiri dia kata. Dia pun tak tahu macam mana nak handle. Jadi nak sementara tunggu warden dan juga ustaz ataupun cikgu yang datang tengok keadaan diorang ni, sempat juga Umairah ni bertanya-tanya. Sebenarnya, Umairah tak ada pengalaman pun nak tanya. Dia selalu tengok bapak dia. Bapak dia kalau mengubat orang, lepas orang tu dibacakan rukiah-rukiah, dia akan, uh, bapak dia akan bertanya, kenapa masuk dalam badan, ada macam tu, uh, apa yang kau buat dengan orang ni, orang ni buat salah apa. Jadi, Umairah pun rasa perasaan Naklah terai dia kata. Jadi dia pun bacalah rukiah yang dia belajar dengan uh, ayah dia. Selepas dia rukiahkan budak perempuan tu, budak perempuan tu masih lagi dalam keadaan yang lemah dan dia tanya, "Sebenarnya awak masuk dalam badan kawan saya ni kenapa?" Tak sangka budak perempuan tu menyahut dalam keadaan suara lelaki, eh, suara garau, suara lelaki lah. Dalam keadaan suara garau dia cakap sebenarnya kawasan tingkat 5 ni adalah rumah kami tapi bila kalian semua masuk dia mengganggu ketenteraman rumah kami bising Selalunya kami dekat sini aman, damai, kami sentosa. Tapi bila korang masuk, bising buat bising tergelak-gelak. Buatkan kita orang yang ada duduk dekat level lima ni, dekat tingkat lima ni dalam keadaan yang terganggu. Jadi Umair kata, oh patutlah dia masuk si member ni. Sebab tadi pada awal-awal tu kan dia orang berborak-borak nak berkenalan satu sama lain. Tapi pada masa yang sama, barulah Umairah faham. Yang berborak-borak kali kedua, waktu Umairah tengah sikat rambut tu bukanlah kawan-kawan. Tapi makhluk-makhluk alam sebelah. Sebenarnya itu sesuatu yang di luar dugaan, kata Umairah. Dia, benda tu berborak-borak sewaktu Umairah sikat rambut semata-mata untuk menakut-nakutkan budak-budak yang duduk dekat tingkat lima ni supaya keluar daripada tingkat lima. Tapi yang dengar orang tu, benda-benda tu berborak hanyalah Umairah seorang. Sebab pada waktu tu semua orang dah masuk dalam bilik. Jadi, barulah Umairah faham kenapa kawan dia tiba-tiba dirasuk. Jadi, tak lama lepas tu ustaz datang, warden datang dan diorang pun telah di, budak tu telah dirukiahkan dan budak tu telah dalam keadaan selamat dan pada waktu tu budak tu dibenarkan untuk pulang tapi Umairah cakap disebabkan peristiwa tu kesembilan-sembilan orang yang duduk dekat tingkat lima tu mohon dengan warden untuk pindah tingkat lain sebab Umairah tak beritahu yang dia sempat berborak dengan makhluk alam sebelah tu disebabkan dia kata uh, level tu adalah rumah dia kan jadi dia mohon dengan warden pindah tingkat lain dan warden pun setuju sebab tu kan budak-budak baru nak menjaga reputasi college lah kan jadi diorang pun semua dipindahkan ke tingkat satu Alhamdulillah selepas dipindahkan ke tingkat satu tak ada lagi gangguan tapi benda yang Umairah pengalaman baru ialah dia berjaya rukyah dan juga berjaya bercakap-cakap dengan makhluk tu walaupun itulah kali pertama dia buat. Cerita yang pertama tadi boleh dikatakan warm up warm up lah nak kasi panas-panas lain. Cerita yang kedua ni bila bila abang baca bacalah bila abang baca abang rasa macam Malam ni abang tidur buka lampu. Hai. Aduh cerita dia. Kau hajar cerita dia untuk kali yang kedua ni. Berlaku pada tahun 2014 pada seorang perempuan yang bernama Atirah. Pada waktu tu uh, dekat Subang cerita ni. Kisahnya. Atirah ni pada tahun 2004 dia berkahwin dengan seorang lelaki. Tapi dia kata dia berkahwin bercinta. Pada waktu bercinta, dia memang tak tahu perangai lelaki ni memang kaki bomo. Maksudnya kaki kurafat. Macam-macam kurafat yang diamalkan. Lepas berkahwin, baru tahu. Yang si lelaki ni, suami dia ni, memang sangat obses dengan barang-barang yang dikatakan keramat. Kalau ada barang-barang keramat, sanggup beli berpuluh-puluh ribu ringgit letak dalam rumah. Senang kalau kita nak berjual beli dengan orang macam ni. Cakap aja ini rantai keramat kau kena beli RM10,000. Senang-senang kita buat uh, jual beli bisnes alat keramat. <laughs> uh, taklah, bukan nak... nak Okey, okey, teruskan, teruskan. Jadi ceritanya, dia berkahwin lah dengan lelaki yang banyak-banyak yang suka dengan uh, apa tu, benda-benda yang kurafat ni. Tapi pada masa yang sama, Atirah kata, yang tak syoknya, yang suami dia ni kaki pukul Walaupun kaki pukul sempat juga dapat dua anak lah Dia kata Jadi dia kata Sepanjang perkahwinan Daripada 2004 ke 2014 ni Dia memang tak tahan Rasa macam Nak bercerai Tapi sayang anak-anak Sayang dengan keluarga Suami pula jenis yang kurafat Semayang memang puasa tak lah Semua dibantai langganya Lepas tu pula kaki pukul Dia Kalaulah dia kata pada waktu tu diberi peluang Dia akan cakap dia tak nak kahwin dengan lelaki ni Tapi disebabkan ialah sebelum berci belum berkahwin Waktu bercerita kita tak tahu dia kata Jadi sepanjang 10 tahun tu hidupnya agak Tidaklah begitu happy dia kata. Dia memang kalau ada peluang nak bercerai-cerailah dia kata. Dan doa dia Allah Taala dengar pada tahun 2014 suami dia ditangkap berhalwat dengan seorang perempuan anak dara. Jadi pada waktu tu dia bergaduhlah dengan suami dia. Waktu tu baru dia sedar sebenarnya walaupun suami dia ni memang dalam keadaan yang teruk suka berpurafat, beli barang-barang keramat, lepas tu tak solat, tak semai, eh, tak semai yang tak solat, tak puasa. Tapi bila berlaku kes macam tu, oh ada juga perasaan sayang pada suami dia. Sedih bila suami dia ditangkap basah dengan perempuan lain. Jadi sempat gaduh. Gaduh punya gaduh, akhirnya dia orang pun bercerai. Pada waktu tu dia rasa macam satu kehilangan. Selepas 10 tahun hidup bersama, tiba-tiba hilang suami dia dan suami dia pun berkahwin dengan perempuan yang dia kena tangkap basah tu. Pada tahun 2014 dia orang kahwin. Jadi pada waktu tu Atirah menjadi seorang ibu tunggal yang ada dua orang anak. Jadi dia membesarkanlah anak dia. Tapi selepas 2 bulan macam tu, suami dia ni ajak rujuk semula. Rujuk tu menjadi isteri muda Bukanlah dia bercerai dengan isteri uh, yang dia kahwinkan Dia kahwin tu Yang dengan ketentangkat basah tu kan ada tak bercerai pun dengan perempuan tu Tapi dia ajak Atira untuk kahwin semula Menjadi isteri muda Pada waktu tu Atira terfikir Selama ni Allah minta Aku bercakap dengan Allah Untuk aku bercerai Dan Allah kabulkan Tiba-tiba kalau aku nak sambung balik Dengan aku tahu keadaan dia yang suka berkurafat, suka beli barang-barang tak senonoh, lepas tu tak solat, tak puasa dan sampai kesudah pun macam tu, buat apa aku nak sama sebalik, bercantum semula, maksudnya kahwin semula. Jadi dia ambil keputusan tak nak Uh, kahwin semula dengan suami dia walaupun suami dia offer menjadi bini kedua uh, emosi kan cerita ni jadi dia kata Okeylah tak ada masalah. Tapi sejak daripada tu suami dia selalu memujuk rayu, memujuk rayu hantar SMS, hantar surat, hantar bunga, hantar coklat nak memujuk Atirah ni supaya gabung semula, supaya kahwin semula. Jadi disebabkan keadaan dia macam tu, akhirnya si Atirah ni rasa macam tertekan. Jadi dia cuba cari satu penyelesaian. Akhirnya Allah memperkenalkan, memperkenankan doa dia dan dia berkenalan dengan seorang lelaki bujang. Dan umur pun tak berapa nak jauh sangat Cuma lelaki tu lebih muda sikit lah daripada dia Akhirnya lelaki tu Ajak kahwin Ajak Atira kahwin Jadi Atira pun kahwin lah dengan lelaki tu Tapi kali ni Dia punya perkahwinan tu lebih bermakna Sebab lelaki tu Taklah alim Tapi dia solat Dia puasa Dan dia tak mengamalkan benda-benda kurafat Beli-beli barang daripada uh, Yelah daripada yang Yang katanya Keramat-keramat uh, ni ada uh, tak ada beli-beli macam tu Macam lelaki dia yang pertama tapi dia kata sejak dia berkahwin dengan suami yang kedua ni dia punya perasaan sayang tu ya Allah dia kata satu perkahwinan yang Allah anugerahkan sangat baik dia kata sepanjang setahun dia orang berkahwin dia sangat-sangat bahagia dengan suami dia baru dia rasa perasaan ada suami semayang diimamkan lepas tu tiap-tiap malam dengan orang mengaji suami dia dia kata walaupun tak berapa alim tapi dia kata bagus dia kata dia seronok dengan suami dia ni memang suami datang daripada syurga dia kata uh, mak maksudnya anugerah Allah lah bukan datang daripada syurga anugerah Allah <tuh -tuh. <tuh. <tuh. tapi yang menjadi masalahnya ialah bekas suami dia tetap juga mengganggu dan gangguannya bertambah teruk. Dia seolah-olah nak pisahkan Atirah dengan suami baru dia. Macam-macam dia buat fitnah, macam-macam dia hantar surat, sampaikan Atirah kata gambar-gambar waktu dia menjadi suami isteri dulu, gambar-gambar dekat dalam bilik tidur pun bekas suami dia bagi pada uh, suami baru hanya untuk menyakitkan hati suami baru. Tapi suami baru Atirah ni memang betul-betul imannya bagus. Tak terpengaruh pun. Sampailah satu hari, si bekas suami ni, dia macam gila talak jugalah eh. Jadi si bekas suami ni datang jumpa Atirah dekat rumah, dia nyerang kat rumah. Dia cakap apa? Aku nak kau bercerai dengan laki tu, aku tak kisah kau nak kahwin dengan aku ke tidak, tapi kau kena cerai dengan laki tu. Kalau kau tak cerai dengan laki tu, aku yang akan cerai secara paksa. Pada waktu tu, Atirah kata, dia ingat sok bekas suami dia, dia cakap main-main je. Tapi rupanya, benda tu betul-betul, tak tahulah dia kata benda tu nak jadi fitnah ke tidak. Tapi dia kata, selang beberapa bulan, suami baru dia ni, jatuh sakit dan bila bawa ke hospital doktor pun tak tahu apa sakitnya sakitnya dia macam ketumbuhan kejap-kejap ada dekat paru-paru kan bila x-ray dah ada dekat perut yang kat paru-paru hilang lepas tu x-ray daripada perut naik ke kepala dia kata doktor punya kesimpulan adalah kanser tumor tapi dia kata takkan tumor beralih-alih jadi waktu tu dia dah syak-syak lah dengan bekas suami dia yang buat tapi dia taklah tanya dengan bekas suami dia okey dia kata dia tak naklah tersalah tanya buat fitnah pula kan jadi dia orang pun suami isteri ni cubalah mengubat Atirah bantu suami dia untuk pulih daripada penyakit tapi takdir Allah taala dalam masa setahun bukan dalam masa beberapa bulan akhirnya suami baru Atirah meninggal dunia tapi punca kematian adalah kanser tapi Atirah kata dia yakin bukan kanser. Tapi sesuatu yang dia sendiri dia tak dapat nak jelaskan. Sebab dia kata kalau kanser dia tak akan berubah tempat. Okey. Jadi bila dah meninggal tu, tiba-tiba pada hari yang sama suami dia dikebumikan, Atirah dapat mesej daripada bekas suami dia. Tulis mesej tu berbunyi, Alhamdulillah. Akhirnya, pandai pula cakap Alhamdulillah kan. Alhamdulillah, akhirnya doa aku dikabulkan. Waktu tu Atirah dah rasa macam, apa benda jenis manusia ni doakan yang bukan-bukan? Semata-mata aku tak nak kahwin dengan kau, engkau doakan aku punya ke keruntuhan rumah tangga. Okeylah, dia kata memang jenis manusia jahat lah, dia kata. Jadi, Atirah pun buat tak layan dengan mesej tu. Oh, panjang pula cerita ni kan? Benda bukan dimah ni. Jadi, Atirah buat tak layan dengan, dengan, dengan bekas suami dia. Dia dah baru nak masuk. Jadi, selang seminggu suami dia meninggal, pada satu malam, Atirah mimpi suami dia, bekas suami dia, eh, macam mana? Ah, suami dia meninggal telah. Kan? Atirah mimpi suami dia datang dalam mimpi dalam keadaan yang berdarah-darah mukanya seperti baru lepas dipukul. Waktu tu Atirah terkejut sangat bila tiba-tiba dalam mimpi tu suami dia daripada jauh berlari ke arah dia dan betul-betul depan muka dia dalam keadaan berdarah dan buatkan Atirah terbangun bila dia terbangun dia tengok jam menunjukkan pukul 3.30 pagi. Pada waktu tu Atirah bingung. Suami dia orang yang baik. Kenapa pula dia dapat mimpi yang macam tu? Apakah alamatnya? Jadi dia kata semalaman sejak daripada pukul 3 pagi sampai ke subuh dia tak tidur. Dia terus buat semayang hajat. Dia menangis. Dia berdoa kepada Allah Ta'ala. Moga Allah pan eh, panjangkan. Moga Allah ampunkan dosa suami dia. Dia kata apa salah suami dia dalam keadaan yang muncul dalam keadaan yang berdarah-darah. Tapi dia kata dia tak sangka sebenarnya ada penyebab lain. Jadi, dia kata esok paginya adalah hari Sabtu. Jadi, dia tak kerja. Pada waktu tu, dia kata anak-anak tengah tengok TV dekat ruang tamu. Atirah pula tengah bersih-bersihkan lepas makan dekat dapur. Ya, dia lepas nyapu-nyapu, uh, basuh pinggan macam tu. Tiba-tiba, anak-anak dia yang dua orang ni daripada, daripada ruang tamu berlari menjerit ke arah dapur dan tiba-tiba dia peluknya kaki Atirah dua-dua anak lelaki dia ni jadi Atirah dah kenapa pula korang menjerit ni dia kata ayah datang ayah tu adalah panggilan pada suami kedua Atirah ayah datang Ayah dah meninggal, ayah tak akan datang. Ya Umi, ayah ada dekat depan, ayah ada dekat depan. Jadi Atira macam, malam tadi dia kena mimpi kan? Jadi waktu tu, dia berjalan daripada dapur ke depan. Dia terfikir-fikir mimpi yang dia alami malam tadi. Ada kaitan ke? Jadi dia pun berjalan ke depan. Bila sesampai dekat ruang tamu, pada waktu tu, petang-petang lah, lebih pukul 2, pukul 3. Dia punyalah terkejut di balik langsir yang dekat dengan TV ada suami dia. Dia kata walaupun tak nampak secara tepat tapi nampak bayang-bayang sekali pandang memang dia tahu itu adalah arwah suami dia. Waktu tu meremang bulu dia, bulu roma dia dia kata dia tak tahu nak cakap apa, dia cuma ingat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu je yang dia ingat. Dan benda tu terjadi lebih kurang 2 3 minit dan selepas tu bayangan suami dia hilang. Selepas bayangan suami dihilang Atirah rasa macam tak sedap hati Jadi petang tu juga Dia bungkus-bungkus baju Malam tu dia tidur rumah adik dia Mujur rumah adik dia Tak jauh sangat daripada rumah dia Jadi bila dia tidur rumah adik dia Adik dia tanya Dan Atirah cerita daripada mula sampai habis Macam mana dia diganggu Macam mana uh, bekas suami dia Jadi adik dia cakap Tak apalah tidur dekat rumah adik dia Mujurlah rumah adik dia Ni ada bilik tetamu Jadi bolehlah Atirah dengan anak dia tidur Tapi dia kata benda ni memang sangat-sangat tak logik dia kata. Sebab suami dia orang baik. Dua kali nampak penampakan suami dia ni satu dalam mimpi dalam keadaan berdarah yang kedua dekat belakang langsir apa maksudnya apa ertinya jadi malam tu Atira tidur dalam keadaan yang gundah gulana dia terfikir-fikir sebenarnya apa yang berlaku jadi, pada malam tu, waktu tidur dekat rumah adik dia ni, anak-anak tidur dekat bawah. Maksudnya, Atirah tidur atas katil sebab bilik tetamu tu uh, katil single. Katil uh, satu katil. Anak-anak tidur dekat bawah, dekat toto. Jadi, Atirah tidurlah dekat atas katil. Ini yang seram ni. Apa? Wih. Pukul satu setengah nak cerita dia. Okey, Sambung eh. Jadi, dia kata waktu dia tengah tidur, Tiba-tiba dia rasa ada orang peluk daripada belakang. Dia ingatkan salah seorang daripada anak dia tidur belakang dia. Tapi bila dia buka mata, dia tengok dua orang anak dia ada dekat bawah katil. Maksudnya ada dekat lantai, masih tidur atas toto. -to. Siapa yang peluk dia? Memang waktu tu Atirah kata dia terus bangun, berlari buka lampu. Tengok keadaan sekeliling. Dia cuba tenangkan fikiran dia. Tadi dia hanya berhayal ataupun betul-betul. Tapi dia rasa memang betul-betul. Sebab tangan yang peluk dia tu, tangan yang sejuk. Dia tak tahu tangan siapa. Tapi pada waktu tu terus dia terfikir arwah suami dia. Eh, takkan suara suami dia datang peluk dia pula dia kata. Dah tu, ya abang nak cerita. Dahlah tadi siang tadi dia nampak suami dia dekat balik langsi. Malam sebelum tu dia mimpi suami dia dalam keadaan berdarah-darah datang. Malam ni pula suami dia datang peluk dia. Waktu tu dia kata dia dah tergamam tidur dekat dalam bilik tu. Jadi malam tu dia kata dia tidur buka lampu. Sempatlah dia kata dia bangun semayang dulu. Dia kata minta lah Allah tolong. Ya Allah ya aku tolonglah jauhkan. Lepas solat dia tidur dengan anak-anaknya dekat atas uh, toto sama-sama. Dia tak berani nak tidur ke atas lantai. Tapi dia kata dia ingat dia boleh dapat tidur. Sepanjang malam dia tak tidur. Sebabnya dia terfikir-fikir. Siapa yang peluk dia pada waktu tu? Mujulah esok tu hari ahad tau. Jadi dia boleh tak, tak tidur pun okey jugalah. Tak, tak pergi kerja kan. Jadi dia kata siapa yang peluk dia? Kenapa peluk dia? Jadi tiga peristiwa ni buatkan dia rasa macam apa hal ni je kan? Jadi dia kata hati dia tak tentu arah. Dia rasa macam ada orang yang cuba kianati dia. Sebab dia yakin itu bukan suami dia. Betul esok paginya hari ahad Atirah dapat mesej daripada bekas suami dia. Dan mesej tu memang kuat mengatakan suami dia yang buat pada masa... Eh, suami dia. Bekas suami dia yang buat pada masa yang sama. Bekas suami dia kan jenis kurafat-kurafat kan? Dia dapat mesej berbunyi macam ni. Seronok dapat jumpa dengan suami. Eh... Uh. Jadi Atirah pada waktu tu Dalam mesej puas maki Dia kata berbakul-bakul dia maki Tapi dia bukan maki apa Dia kata sampai hati awak mempermainkan orang yang dah meninggal. Orang tu dah ada dekat alam lain tapi awak sanggup jadikan dia sebagai bahan untuk menakut-nakutkan saya. Tapi alhamdulillah Atira kata itu bukan arwah suami dia. Jadi mungkin arwah suami dia dalam keadaan yang uh, husnul khatimah dekat alam sana. Yang datang tu mungkin adalah belaan ataupun apa-apalah yang dihantar oleh bekas suami dia dan itu bukan roh suami dia. Bukan Ros suami baru dia. Jadi pada waktu tu dia rasa sedih sangat. Dia rasa marah. Dan dia beritahu dengan adik dia apa yang berlaku. Dia tunjukkan mesej. Dan adik dia cuba untuk telefon bekas abang iparnya tapi tak berjawab. Ha, kalau dia dah angkat abang ipar dia memang berbakul-bakul kena maki. Tapi dia yakin ini semua adalah berpunca daripada bekas suami dia yang hantar ilmu hitam pada dia. Pada waktu tu dia kata macam okey, dia dah tak perlu takut lagi sebab yang datang tu adalah sesuatu yang bukan arwah suami dia tapi adalah makhluk alam sebelah. Dia yakin dia kuat. Dan dia cakap dengan adik dia, malam ni, ahad malam tu, dia nak balik rumah dia, tidur rumah dia. Sebab dia yakin, dia yakin dia boleh tempuh benda ni. Dan adik dia cakap, okey, kekak dia kata akan nak tidur sebab gangguan-gangguan macam ni agak bahaya juga. Kata, jangan risau, insyaAllah akak Doakan akak kuat. Jadi, dia pun malam petang tu, dia baliklah rumah dia. Ha, dalam keadaan yang takut, dia kata. Sebenarnya dalam keadaan yang takut. Tapi, dia cuba lawan. Sebab dia yakin itu bukan arwah suami dia. Jadi, malam tu, dia tidur buka lampu. Ha, ni yang buatkan abang tidur buka lampu kejap lagi ni. <t> <suku> dia tidur buka lampu. Waktu tu, dia kata, Okey, tak ada masalah. Dia dapat tidur selepas berzikir dengan dia, dengan anak-anak dia. Dia dapat berzikir dan dia tidur lepas dia tidur, tengah-tengah dia tidur tiba-tiba dia rasa panas bila dia buka mata rupanya bilik dia dah blackout kipas aircon dah mati sebab itu rasa panas pada waktu tu dia dah berpeluh-peluh dia pun bangun lah dia ingat nak buka suis lampu balik maksudnya, check lah uh, lampu tu uh, apa kenanya dia nak buka balik, nak on balik uh, aircon takut-takut macam ada trip kan jadi waktu tu dia tengah siap-siap nak bangun. Tiba-tiba dia dengar satu suara yang dia sangat kenal. Iaitu suara arwah suami dia. Tegur dia. Sayang. <tik> Dalam gelap-gelap orang bayangkan tiba-tiba ada orang panggil sayang. Suara orang yang meninggal lah tu. Waktu tu Atirah kata dia punyalah terkejut macam nak pengsan. Tapi dia ingat itu adalah bukan arwah suami dia dan dia terus zikir. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dia bersikir secara kuat. Dan waktu tu dia pegang, dia pegang dua orang anak, dia, dia peluk dua orang anaknya dalam keadaan baring. Dia tak jadi bangun, baring balik, dia peluk dua anak dia. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dia baca kuat-kuat si baik dia kata hanya satu kali sahaja sayang tu dipanggil uh dia kata waktu tu lunuh hati dia alhamdulillah rupanya waktu dia terbangun tu dah nak dekat subuh dan tak lama lepas tu bunyi azan Alhamdulillah dia kata bila bunyi azan azan berkumandang dia kata dia pun kuatkan hati untuk bangun buka suis balik akhirnya teranglah bilik dia Alhamdulillah dia kata tapi waktu tu dia siangnya tak jadi kerja dia pergi ke rumah adik dia duduk rumah adik dia dan disebabkan tu adik dia panggil orang maksudnya orang-orang alim lah pagar rumah uh, Atira dan selepas rumah tu dipagar Atirah kembali semula ke rumah dia bersama uh, mak ayah dia mak ayah dia datang jadi tidur rumah Atirah sama-sama Alhamdulillah selepas dipagar masih lagi ada gangguan tapi gangguannya tidak terlalu teruk tapi bolehlah ala-ala kadar tapi sejak daripada rumah tu dipagar tak dapat lagi mesej-mesej daripada bekas suami dia jadi dia pun Mesejlah bekas suami dia tanya khabar dan yang jawab mesej tu adalah bini baru suami dia. Ah ha, bekas suami dia punya bini barulah. Jadi rupanya suami dia tak sihat, kena serangan jantung pada malam tu. Rupanya dia kata mungkin dia pun tak tak nak nak fitnah sangat pun dia tak berani tapi dia kata mungkin benda ni dilakukan oleh suami dia bekas suami dia dan ini adalah kaitan dengan sihir-sihir uh, lah dia kata. Mungkin dia rasa. Tapi dia kata dia pun tak nak tahu, dia pun tak nak tanya. Sebab dia kata kalau dia tanya, dia buat dia lagi, lagi sakit hati yang menguatkan perasaan dia. Benda ni dihantar oleh bekas suami dia adalah berdasarkan pada SMS yang dia dapat iaitu seronok jumpa dengan bekas suami ha, memang su bekas dengan suami dia dah yang, yang hantar benda-benda Allah tu dia kata. Jadi dia kata alhamdulillah sekarang semuanya aman dan dia hidup seronok sebagai seorang ibu tunggal membesarkan dua anak dia. Dia kata dia tak bercadang nak kahwin lagi cumanya dia masih lagi sayang dengan uh, suami dia yang kedua. Suami dia yang pertama selepas tu kena serangan jantung, lepas tu kena uh, angin ahmar dan suami dia terhantar sebab pada masa yang sama dia kata suami dia sebelum-sebelum tu memang ada banyak penyakit, ada darah tinggi, kencing manis, lemah jantung, memang ada banyak penyakit. Jadi dia pun tak naklah uh, mengatakan sakit suami dia tu disebabkan oleh makhluk alam sebelah tapi mungkin tak jaga makan, tak jaga uh, tak bersenam. Jadi menyebabkan suami dia pun tak sihat sekarang. Jadi sejak suami dia tak sihat, dia tak ada lagi dapat gangguan-gangguan dia kata dia aman bahagia. Jadi dia berdoa biarlah suami bekas suami dia tak sihat dok terlantar kat situ je. Tak adalah dia ganggu-ganggu kan. <laughs> 'Abang bila cerita bab yang tutup lampu panggil sayang tu abang waktu tu baca ya Allah baca pula malam semalam kan abang selalunya baca sehari sebelum sebelum abang bercerita ha, supaya dia punya uh, semangat dia masuk kan jadi bila abang baca tu terbayang waktu gelap tu dia ada orang panggil sayang eh uh, gila ah tak seronok itu tak seronok sebab yang panggil sayang tu dia meninggalkan jadi terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan pada hari ini insyaallah abang akan sampaikan cerita yang baru pada masa akan datang terima kasih juga yang membeli sambal lara dan juga perapan sati abang insyaAllah sampai lari nanti abang akan buat promosi beli 2-3 bungkus dapat murah sikit lah promosi hujung tahun terima kasih sangat-sangat sehingga berjumpa lagi dalam 2 hari akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh